Speaker Dewan Negara sifatkan sesi persidangan hibrid sebagai perspektif baru sidang Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Majoriti kes kematian baru akibat COVID-19 sejak 1 April merupakan kes sporadik. Menurut Moody's Analytics, pemulihan ekonomi Malaysia dijangka terjejas berikutan peningkatan kes COVID-19 yang membawa kepada pelaksanaan pergerakan penuh. Laporannya dalam astroawani.com dan Awani 745 malam ini.